Shalom semua, apa kabar? Good morning. Semua baik? God is good all the time. God is good. Sudah lama kita tidak bertemu. Saya sangat excited sekali kerana sudah berapa lama ya? 6 bulan. Wow. Kita tidak bersemuka walaupun ada kita bertemu secara online. Tetapi hari ini kita sangat excited sekali. Siapa yang excited hari ini? Lambai tangan. Puji Tuhan. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Ya, amin. Amin. Mari kita memberikan senyuman termanis kepada teman kiri, teman kanan, lambai tangan, salam hati kepada mereka, ya. Dan beritahu kepada mereka, ya, selamat datang. Kepada kita yang beribadah secara online, selamat datang juga. Kami ucapkan daripada Hall 4, mari kita beri tepukan kepada mereka supaya mereka dapat dengar, ya. Semoga saudara, saudari semua sehat dan ceria di dalam Yesus Kristus. Amin. Ya, mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan ibadah hybrid ini ke tangan-Mu, Tuhan. Kami minta perlindungan Tuhan dimanapun kami berada. Kami tahu wabak COVID-19 telah meningkat. Tetapi kami tahu kami akan dilindungi oleh Yesus Kristus. Kami bersyukur kerana di dalam Mazmur 91, Engkau mengatakan bahawa kami yang tinggal di tempat rahsia yang maha tinggi akan menetap di bawah bayang-bayang yang maha kuasa. Engkaulah penaung kami, Tuhan. Engkaulah benteng kami. Engkaulah yang melepaskan kami daripada jerat pemikat dan wabak yang berbahaya. Inilah bahagian firman Tuhan yang akan kami pegang. Keluar masuk kami daripada rumah kami, keluar masuk kami daripada tempat ibadah ini. Kami tahu kami akan dilindungi oleh Tuhan. Terima kasih Tuhan, dan kami serahkan semua ini ke tangan-Mu. Dan juga kami siapkan hati kami untuk mendengar firman-Mu. Supaya firman-Mu yang hidup akan menjadi bahagian di dalam kehidupan kami. Supaya firman-Mu yang hidup akan kami jadikan sesuatu yang boleh kami lakukan secara praktikal di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, dan kami serahkan semua ini ke tangan-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin, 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 amin. Hari ini saya akan berkongsi dengan satu siri yang baru. Dalam minggu-minggu yang akan datang, pastor yang lain dan leader yang lain akan berkongsi dengan kita dengan bahagian yang kita tajukkan siri yang baru ini adalah Fivefold Ministry ataupun pelayanan 5 jawatan, ya, dalam bahasa Malaysia. Mari sama-sama kita baca firman Tuhan Efesus 4. Dan hari ini saya cover bahagian kerasulan. Nah, Efesus 4 ayat 11. Kita boleh baca di sini, dan dialah yang memberikan sesetengah orang menjadi rasul ataupun apostle, menjadi nabi ataupun prophets, penyebar Injil ataupun evangelis ataupun penginjil, pembimbing jemaah ataupun pastor ataupun gembala, dan pengajar, iaitu teachers, ya, ataupun guru. Dan ayat ini menyatakan tentang 5 panggilan untuk jemaat Tuhan. Dan kebiasaannya dirujukkan sebagai Fivefold Ministry dalam bahasa Inggeris, ataupun pelayanan 5 jawatan ataupun 5 jabatan. Nah, di dalam ayat 8 pula dia menyatakan tentang asalnya panggilan ini, iaitu dari mana datangnya 5 kurnia yang Tuhan berikan kepada jemaat-jemaat Tuhan. Efesus 4:8 mengatakan, oleh itu firman-Nya, apabila dia naik ke tempat tinggi, dia menawan tawanan dan memberi pemberian kepada manusia. Pemberian apa, saudara-saudari? Pemberian 5 jawatan ini kepada jemaat-jemaat Tuhan. Jadi dari mana datangnya panggilan 5 jawatan ini? Jawapannya ialah Yesus. Yesuslah yang memberikan kurnia ini kepada manusia. Apabila Yesus naik ke syurga, dia memberikan 5 kurnia ini kepada jemaat-jemaat Tuhan. Dan ini penting saudara, nanti kita akan lihat bersama-sama. The source of the fivefold ministry is Jesus Himself. Amen. Nah, ayat yang ke-12
menyatakan mengapa panggilan ini diberikan. Efesus 4:12 untuk menyediakan orang yang saleh bagi kerja melayani untuk meneguhkan tubuh Kristus. Ada dua tujuan di sini. Mengapa? Yang pertama ialah 5 jawatan ini diberikan untuk menyediakan jemaat untuk melayani Tuhan. Untuk kita semua. Dia berikan untuk kita melayani Tuhan. Dan yang kedua, untuk meneguhkan iman jemaat. Itu yang kedua. Dan tujuan ultimate-nya, tujuan yang akhirnya, ayat 13, menyatakan dengan itu kita semua mencapai kesatuan dalam iman dan pengetahuan akan anak Allah, agar menjadi dewasa dan memiliki pertumbuhan yang sesuai dengan kadar kesempurnaan Kristus. Wow. Nah, apa yang dikatakan di sini ialah matlamat akhir. Mengapa Yesus memberikan 5 jawatan ini kepada kita? Ialah untuk mencapai kesatuan di dalam iman, supaya kita bersatu. Dan yang keduanya, bertumbuh ke arah kesempurnaan Kristus. Nah, kita sebagai pengikut Yesus haruslah menjadikan Yesus sebagai model pelayanan kita, kan? Tetapi hakikatnya kita tidak boleh melayani seperti Yesus Kristus, sebab kita adalah kekurangan ataupun kita tidak sempurna. Tetapi dengan kesatuan, kita tidak sempurna secara individu, tetapi kalau kita bersatu, mungkin kita boleh melakukannya. Nanti kita akan lihat mengapa Yesus memberikan 5 jawatan ini. Dan Tuhan membentukkan manusia supaya kita bergantung di antara satu sama lain. Di dalam kita melayani, kita harus bersatu dan bergantung di antara satu sama lain. Saya mungkin mempunyai kelebihan, sesuatu kelebihan. Mungkin Pastor Eddie mempunyai kelebihan yang berlainan. Mungkin Pastor Lina mempunyai kelebihan yang berlainan, kan? Ya, mungkin Pak Tama mempunyai kelebihan yang berlainan dan sebagainya. Mungkin saudara mempunyai kelebihan yang berlainan, saudari mempunyai kelebihan yang berlainan. Tetapi apabila kita disatukan, apabila kita bergabung tenaga, kita akan mencapai pelayanan yang lebih lengkap. Itulah firman Tuhan yang telah kita baca sebentar tadi. Kita harus bersatu di dalam melayani Tuhan. Setiap daripada kita mempunyai kurnia-kurnia yang tertentu yang Tuhan berikan kepada kita, dan apabila kita satukan, kita akan menjadi lengkap di dalam Kristus Yesus. Amin. Ya. Nah, satu lagi observation yang menarik di sini ialah urutannya begini. Firman Tuhan menyatakan kita melayani terlebih dahulu dan kemudian kita bertumbuh secara rohani menuju ke arah kematangan Kristus. Nah, bukan terlebih dahulunya mencapai kematangan barulah kita melayani. Ya, kita lihat di sini, kan. So di sini kita dapat melihat bahawa kita harus melayani terlebih dahulu, barulah kita mencapai kematangan. Jadi hari ini kita tidak ada alasan lain. Beritahu teman kiri, teman kanan, kamu tidak ada alasan kecuali untuk kita melayani, supaya melayani untuk mencapai kematangan di dalam Yesus Kristus. Amin. Ya. Nah, kita lihat di sini. Ada fivefold ministry, kan, yang telah kita baca, yaitu rasul, nabi, penginjil, pastor, gembala dan pengajar. Di sini, kan. Nah, siapakah rasul yang paling hebat di dunia? Nah, apabila kita berbicara tentang rasul, kita mungkin secara serta-merta, secara otomatik berfikir tentang Paulus, kan? Dan tetapi apabila kita membaca Ibrani 3:1 mengatakan di sini, dengan demikian saudara-saudara yang saleh, yang juga mendapat bahagian dalam panggilan dari syurga, fikirkanlah rasul dan imam besar yang kita akui, Yesus Kristus. Rasul dalam capital R di sini, huruf besar di sini, dan juga imam besar, yang besar di sini. Ya, Yesus adalah rasul capital R yang terbesar. Nah, kita lihat di dalam Efesus 2:20. Kita boleh jot down balik, kita boleh membaca. Kita lihat di sana bahawa Yesus adalah satu batu penjuru utama, kan? The chief cornerstone dalam bahasa Inggeris, kan? Dan kita tahu bahawa pada ketika itu gereja dibina di atas dasar ataupun di atas asas rasul dan para nabi.
Tetapi dia mengatakan bahawa Yesus adalah the chief cornerstone ataupun Yesus adalah batu penjuru yang utama. Maksudnya dialah rasul yang paling utama di dalam dunia ini. Dialah rasul yang paling hebat di dalam dunia ini. Yesus Kristus adalah rasul yang terhebat di dunia ini. Itu yang pertama. Dan apabila kita melihat kepada bahagian kenabian, siapakah nabi yang terhebat? Di sini kita dapat melihat bahawa Ibrani 1 ayat 1 sampai 2 mengatakan Allah telah berfirman kepada pelbagai zaman dan dengan aneka cara kepada nenek moyang kita melalui nabi-nabi. Tetapi pada akhir zaman ini Allah telah berfirman kepada kita melalui anaknya yang dijadikannya pewaris kepada segala-galanya. Nah, apa yang dikatakan di sini ialah Yesus adalah juru cakap, ya, kalau boleh saya katakan, adalah suara juru cakap Tuhan, yaitu anak Allah. He is the voice of God speaking. Dialah Allah yang berbicara. Dialah nabi yang terhebat di dunia ini. Nah, ingatkah kita apabila murid-murid Yesus berhadapan dengan situasi penjelmaan dalam bahasa Inggeris transfiguration? Ya, kita ingat kan? Di sana apabila Musa dan Elia mula bercakap di hadapan murid-muridnya di atas bukit pada satu ketika, Mount of Transfiguration ataupun gunung penjelmaan pada ketika itu kan. Dan Musa dan Elia adalah nabi yang paling hebat di dalam perjanjian lama. Tetapi di dalam Markus 9:7 menyatakan segumpal awan meliputi mereka, iaitu Elia, Yesus dan Musa pada ketika itu. Suatu suara terdengar dari dalam awan itu, inilah anakku yang kukasihi, dengarlah kata-katanya. Nah, Yesus mempunyai pesanan yang penting. Tuhan mengatakan kita harus mendengar kata-katanya. Dia adalah nabi yang terhebat. Nah, di dalam Ulangan 18:15 yang saya letakkan di sini, ini adalah firman Tuhan kepada Musa pada ketika itu. Tuhan Allahmu akan membangkitkan untukmu seorang nabi sepertiku daripada kalangan saudaramu. Dialah yang harus kamu dengar. Dan ini seolah-olah menjadi satu bukti bahawa pada ketika itu apabila Musa dan Elia bersama dengan Yesus, dengarlah cakap dia. Dialah nabi kita yang terhebat dan teragung. Dan seterusnya apabila kita melihat kepada evangelis pula. Siapakah evangelis ataupun penginjil yang terutama ataupun yang terhebat di dunia ini? Yesus Kristuslah jawapannya. Sebab di dalam Yohanes 3:16 kita tahu Allah begitu mengasihi dunia sehingga menganugerahkan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan mendapat hidup kekal. So, jadi kamu sudah tahu pattern yang saya mau tunjukkan di sini, bahawa Yesus adalah evangelis ataupun penginjilan yang terhebat. Kemanapun Yesus pergi, kemanapun dia bercakap kepada sesiapa pun dia berhubung, semua orang yang berhubung dengan Yesus akan diubahkan, akan ditransformasikan. Kita lihat wanita Samaria di perigi Yakub pada satu ketika kan, wanita Samaria diubahkan. Begitu juga dengan Nikodemus. Begitu juga dengan pegawai kerajaan yang anaknya yang sakit kan. Begitu juga dengan lelaki di kolam Bethesda dan segala-galanya. Begitu juga dengan murid-murid Yesus. Semuanya ditransformasikan. Setiap daripada kita apabila kita berhubung dengan Yesus Kristus, hidup kita akan diubahkan secara radikal. Amin. Ya, setuju? Tak setuju? Amin. Yes. Amin. Nah, bagaimana pula dengan gembala ataupun pastor? Siapakah gembala yang terhebat? Kita tahu ialah Yesus Kristus, kerana Yesus mengatakan akulah gembala yang baik, akulah mengenal domba-dombaku dan domba-dombaku mengenalku. Dan Yesus membuktikannya apabila dia mengorbankan nyawanya di atas salib, dan pada hari ketiga dia membuktikan bahawa apa yang dikatakan itu adalah benar. Nah, kebangkitan Yesus Kristus bukanlah cerita dongeng, tetapi kebangkitan Yesus Kristus adalah sejarah yang tidak boleh kita nafikan. Ya, cerita dongeng boleh dibuat-buat, tetapi fakta sejarah tidak boleh dinafikan. Dan dialah gembala kita yang paling hebat. Yang terakhir, siapakah pengajar yang terhebat? Kita lihat bahawa Yesuslah rabai ataupun pengajar ataupun guru yang terhebat di dalam dunia ini. Mengapa?
Ingatkan kita di dalam Yohanes 7. Kita boleh balik dan baca. Di dalam Yohanes 7, pada ketika itu orang Yahudi mahu menangkap Yesus. Dan ketua imam dan orang Farisi pada ketika itu mengutus seorang pengawal bait suci untuk pergi dan menangkap Yesus. Tetapi pengawal bait suci tersebut balik dan memberi report ataupun memberi laporan dalam Yohanes 7:46 mengatakan belum pernah seorang bercakap sepertinya. Memang setiap kali Yesus mengajar, setiap kali Yesus mengajar sesuatu, ramai orang kagum, tercengang kan dengan kebijaksanaan Yesus Kristus. Amin. Ya. So Yesus Kristus adalah pengajar yang terhebat. Nah, kita lihat turutan semua itu kan. Nah, di sini kita lihat bahawa 5 jawatan adalah satu pelayanan spesifik yang Yesus lakukan di dalam dunia ini. Dan apabila Yesus diangkat ke syurga, Yesus memberikan pelayanan ini kepada para rasul, kepada para nabi, kepada penginjil, kepada gembala dan kepada pengajar. Untuk apa? Untuk menyediakan jemaat Tuhan untuk pelayanan dan untuk meneguhkan iman jemaat. Nah, apa yang saya katakan di sini ialah kurnia-kurnia ini tidak diberikan kepada satu orang. Tetapi kurnia ini diberikan kepada banyak orang. Dan apabila disatukan, barulah kita mencapai kesempurnaan di dalam pelayanan Yesus Kristus. Nah, kalau kita mau mencapai pelayanan Yesus Kristus yang sempurna, kita harus bersatu, kita harus bergandeng tangan, bergandeng bahu kan, melakukan pelayanan Tuhan melalui kurnia-kurnia yang telah Tuhan berikan kepada kita. Amin. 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 Boleh saya dengar perkataan amin? Ya. Amin. Kalau kita setuju, amin. Beritahu teman kiri, teman kanan, mulai hari ini, mari kita sama-sama melayani Tuhan. Amin. Nah, hari ini saya akan fokus kepada satu sahaja, yaitu peranan kerasulan. Nah, penekanan saya hari ini bukanlah tentang title, bukanlah tentang pangkat, bukanlah tentang posisi seorang rasul. Tetapi penekanan saya pada hari ini ialah untuk menekankan peranan ataupun fungsi yang dimainkan oleh seorang rasul. Supaya sekurang-kurangnya kita boleh balik dan melakukan satu ataupun dua peranan rasul. Sebab kadang-kadang apabila kita menggunakan perkataan rasul, seolah-olah kita mengatakan, wah, you are apostle Eddie Mason. Satu gelaran yang terlalu besar, kan? Ramai orang takut dengan gelaran tersebut. Ataupun Nabi Pastor Linda, Nabi Linda contohnya kan. Itu adalah satu gelaran yang sangat besar. Tetapi apa yang mau saya sampaikan di sini ialah kita sama-sama mempelajari nilai-nilai ataupun fungsi-fungsi kerasulan. Kita akan belajar nilai-nilai kenabian satu hari nanti ya, untuk minggu minggu hadapan dan seterusnya, supaya kita dapat mempraktikannya ke dalam kehidupan kita. Apabila kita melakukan satu, kita akan bertumbuh menuju ke arah kematangan Yesus Kristus. Dan satu hari Tuhan akan memberikan kita specialization apabila kita sudah melakukan semuanya. Tidak semestinya kita harus specialize sekarang, tetapi kita melakukan semuanya. Dan sedikit demi sedikit kita akan menuju ke arah kesempurnaan. Dan Tuhan akan memberikan kita specialization apabila kita sudah dewasa dan hampir matang kelak. Tuhan akan tahu apakah kelebihan kita sebagai seorang individu. Itu yang pertama, supaya kita dapat melakukan satu ataupun dua daripada peranan kerasulan ini. Dan juga mungkin kita boleh mengenal pasti, mungkin ada di antara kita, di dalam jemaat kita, di dalam sel group kita, mempunyai kelebihan ataupun mempunyai kurnia kerasulan, di mana kita boleh mendorong mereka untuk melakukan perkara-perkara tersebut. Amin? Ya, pertamanya, siapakah rasul? Apakah rasul? What is an apostle? Nah, rasul ataupun apostle adalah orang yang diutus. Di dalam perkataan Yunani, apostolos. Dia adalah bermakna seorang delegasi ataupun seorang ambassador yang digunakan dihantar oleh kerajaan. Di sini kita adalah ambassador yang diutus oleh kerajaan Allah. Seorang messenger ataupun seorang utusan.
Nah, sama-sama kita akan pelajari hari ini, seperti yang saya katakan, apakah peranan rasul dan bagaimana kita mempraktikannya ke dalam kehidupan kita seharian. Amin. Ya. Nah, saya akan kongsikan 5 peranan rasul dengan cepat, supaya kita akan faham apakah peranan rasul yang boleh kita lakukan. Yang pertama, peranan rasul ialah membawa Injil ke tempat yang belum dijangkau. Now di sini, go and make disciples of all nations. Pergi memuridkan semua bangsa. Ini adalah perkataan yang terakhir yang Yesus berikan sebelum dia dinaikkan ke syurga. Nah, di dalam zaman inilah kita berada di dalam titik sejarah di mana kita mempunyai kemampuan ataupun mempunyai peluang untuk memberitakan Injil kepada semua suku bangsa, budaya dan bahasa. Amin, ya, amin. Dan kita juga boleh menyatakan bahawa apabila kita bekerjasama, amanat agung ini boleh dilakukan dan boleh dinyatakan mungkin di dalam our lifetime. Mungkin di dalam kehidupan kita sekarang, sebab kita mempunyai teknologi, mempunyai kemampuan untuk memberitakan Injil kepada semua bangsa. Tetapi sampai hari ini, 2000 selepas Yesus Kristus mati di atas salib dan bangkit, masih lagi ada ratusan bangsa-bangsa yang belum lagi dijangkau. Masih lagi ada ribuan bahasa yang belum ada Alkitab di dalam bahasa mereka sendiri. Masih lagi ada jutaan tempat yang belum lagi dijangkau ataupun gereja yang belum lagi ditanam ataupun ditubuhkan. Bermaksud masih lagi ada berbilion-bilion orang yang belum lagi mengenal Yesus Kristus sebagai juru selamat. Tetapi semua ini akan menjadi sejarah, semua ini akan menjadi memenuhi amanat agung yang telah Yesus berikan kepada kita, jikalau setiap daripada kita mengambil peranan kita. Tidak semestinya kita harus menjadi seorang rasul, tetapi kita memainkan peranan sebagai seorang rasul. Maksudnya kita memberitakan Injil kepada mereka yang belum dinyatakan. Paulus di dalam Roma 15:20 mengatakan, aku ingin mengkabarkan Injil ke tempat-tempat mana Kristus telah disebut orang. Dengan demikian aku tidak membina di atas tapak yang telah diletakkan oleh orang lain. Di sini Paulus membina asas pelayanannya di atas tempat yang baru. Dia seolah-olah dalam perkataan kebiasaannya spiritual entrepreneur ataupun pengusaha rohani, di mana seorang entrepreneur ataupun seorang pengusaha adalah seorang yang memulakan bisnes yang baru, kan? Dan di sini spiritual entrepreneur maksudnya dia memulakan sesuatu pelayanan rohani yang baru, breaking new grounds, starting something new, memecahkan landasan baru untuk Tuhan dan melakukan sesuatu yang belum pernah dilakukan. Dan mungkin Paulus belajar daripada bisnesnya sendiri, kan? Sebab Paulus adalah seorang businessman yang membuat kemah pada ketika itu. Mungkin skill-skill yang dia pelajari daripada sana juga digunakan untuk memulakan satu pelayanan yang baru, menjangkau tempat yang belum dijangkau. Mengapa Paulus membawa Injil ke tempat yang belum dijangkau? Saya rasa pertamanya ialah kerana Paulus adalah seorang yang passionate untuk membawa orang masuk dalam kerajaan Allah. Sebab itu dia mengatakan dalam Roma 3:23, mengatakan kerana semua orang ataupun semua manusia telah berdosa dan tidak dapat mencapai kemuliaan Allah. Hanya satu jalan, saudara-saudari, ya. Hanya satu saja jalan yang menuju ke arah keselamatan, yaitu mengenal dan menerima kasih karunia Yesus Kristus. Hari ini kalau kita belum menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat, hari ini juga kita boleh menerima Yesus sebagai juru selamat. Kepada kita yang online belum pernah menerima Yesus sebagai juru selamat, kita juga boleh menerima Yesus hari ini dengan menekan ikon angkat tangan dan seterusnya. Dan hari ini juga kita harus tahu bahawa mereka yang belum dengar mempunyai hak untuk mendengar berita baik. Sebab itu kita harus mengambil usaha kita untuk memberitakan Injil. Yang keduanya, kerana Paulus mengasihi orang. Sebab itu di dalam 2 Korintus kita melihat bagaimana Paulus mencurahkan hatinya. Dia mengatakan, aku menulis kepadamu dengan air mata bercucuran, kerana hatiku sungguh sedih dan cemas. Aku bukanlah berniat hendak menyedihkan kamu, tetapi aku mahu kamu tahu bahawa aku amat mengasihimu. Wow, Paulus
sebagai seorang rasul mengasihi orang. Dan inilah yang saya pikir bahawa passion Paulus untuk memberitakan Injil, kegairahan Paulus untuk memberitakan berita baik kepada orang lain adalah kerana kasihnya kepada orang. Dan hari ini, jikalau kita mau passion kita untuk memberitakan Injil, kita minta Tuhan untuk memberikan kasih kita. Tuhan yang berikan kasih kepada kita, kasih kita kepada orang yang di luar. Kita minta hari ini supaya Tuhan memberikan kita kasih. Dan apabila kita mempunyai kasih, kita akan secara otomatik mempunyai passion untuk memberitakan Injil kepada mereka yang belum mendengar. Itu yang pertama. Dan yang kedua ialah peranan menubuhkan gereja berasaskan Yesus Kristus. Nah, daripada dia membawa Injil ke tempat yang belum berjangkau, dia menanam ataupun menubuhkan gereja yang baru di sana. Di dalam Kisah Para Rasul 19, ya. Kisah Para Rasul 19, kita akan mendapati bahawa Paulus menjelajahi satu kawasan pendalaman yang baru pada ketika itu, dan dia bertemu dengan beberapa orang, dan pada masa itu dia bertanya sama ada mereka pernah menerima Roh Kudus pada waktu itu. Dan mereka mengatakan, ya, kami belum pernah mendengar tentang Roh Kudus, dan mengatakan kami dibaptiskan dalam nama baptisan Yohanes. Dan daripada sana dia mendengar Injil yang baru, mendengar bagaimana Paulus memberitakan bahawa Yesus Kristuslah yang mati di atas salib, yang bangkit hari ketiga adalah berita baik yang harus kita terima. Daripada sana mereka menerima firman Tuhan, mereka dibaptiskan, dan Paulus meletakkan tangan di atas mereka, berdoa di atas mereka, dan mereka mula bertutur dalam pelbagai bahasa dan bernubuat. Kita lihat dalam Kisah Para Rasul 19 pada ketika itu. Dan pada ketika itu ada 12 orang, ya, yang percaya. Disitulah gereja yang baru ditubuhkan. Dan Paulus terus melakukan mukjizat. Sapu tangan Paulus pun, apabila orang menyentuh sapu tangan tersebut ataupun kain yang dipakai oleh Paulus, mereka disembuhkan dan roh-roh iblis dibebaskan dan sebagainya. Dan saya teringat dalam pelayanan kami di Orang Asli pun, ada satu ketika apabila kami pergi dalam kami berbuat doa keliling ataupun prayer walk, dan daripada prayer walk ini kami dapat berkenalan dengan beberapa orang kampung pada ketika itu. Dan ada satu ketika mereka berhadapan dengan masalah kerasukan roh iblis, dan mereka memanggil kami. Daripada sanalah kuasa Tuhan dinyatakan apabila kami berdoa, dan wanita tersebut dibebaskan daripada roh jahat. Dan Tok Batin pada ketika itu, dan dia juga seorang bomo, berlari kepada kami dan memegang tangan saya. Saya ingat lagi pada ketika itu, Batin Nengkak namanya, dan dia memegang dan mengatakan, belum pernah saya melihat kuasa yang hebat di dalam hidup saya. Dia seorang bomo. Dan bagaimana nama Yesus Kristus, nama di atas segala nama, Tuhan kita, Tuhan keselamatan kita, yang dapat membebaskan orang daripada roh jahat. Sama seperti Paulus, apabila kita mula menanam gereja ataupun menubuhkan gereja yang baru, apabila kita mau memulakan sal group yang baru di tempat yang baru dan sebagainya, Tuhan akan menyertai kita, dan mukjizat-mukjizat Tuhan akan menyertai kita. Sebab itu dalam Markus 16, Yesus mengatakan yang sama. Apabila kita melakukan ini, Tuhan akan menunjukkan kuasanya. Amin. Amin. Sedia? Wow. Amin. Ya, kita mulai hari ini, kita mulakan pelayanan kita baru. Mungkin ada di antara kita yang dipanggil Tuhan untuk memulakan sal group yang baru di tempat yang baru. Seperti Paulus. Amin. Di tempat perumahan kita, di tempat universiti kita, di college kita, mungkin di ruang digital kita, secara WhatsApp, secara Facebook dan sebagainya. Dan yang ketiga ialah Paulus, peranannya ialah melantik dan melatih pemimpin gereja yang dimulakan. Bagi saya, bahagian ini ialah bahagian di mana kita memuridkan orang-orang yang percaya. Apabila mereka sudah percaya kepada Kristus, kita memuridkan mereka. Dan kita lihat di sini bahawa Paulus memulakan pengajaran di Samaah di dalam Kisah Para Rasul 19. Kita boleh balik dan baca. Dan daripada sana selama 3 bulan dia dihalau dan dia masuk ke dalam dewan syarahan Tiranos untuk terus mengajar. Dan di dalam 2 tahun apabila dia memuridkan murid-murid pada ketika itu, seluruh penduduk Asia Kecil pada ketika itu
mendengar firman Tuhan di dalam 2 tahun. Wow. Maksudnya apabila kita melatih, apabila kita memuridkan orang lain, gerakan pemuridan yang hebat akan berlaku. Apa yang perlu ialah kita mengikut Yesus dan mengajar orang lain, dan orang lain akan mengajar orang lain akan memuridkan orang lain, dan seterusnya. So, jadi itu adalah harapan kita. Leadership di DUMC, harapan kami ialah supaya kelas pemuridan ini dapat dilipat gandakan, ya. Kelas pemuridan truth contohnya, ataupun kelas pemuridan pre-truth, di mana kita semua yang telah belajar boleh memuridkan orang lain secara viral, kalau boleh saya katakan, secara exponential, di mana kita boleh menggunakan ini. Dan salah satu cara yang boleh kita gunakan ialah dengan menggunakan aplikasi community digital. Mungkin ada di antara kita yang telah nampak di sana ada Academy Community Digital, di mana kita boleh menggunakan bahan-bahan material pemuridan secara percuma. Kita boleh sign up secara Facebook dan kita boleh gunakan secara percuma, dan kita boleh gunakan ini untuk memuridkan orang lain, dan orang lain akan menggunakan material ini untuk memuridkan orang lain, dan seterusnya. Dan ini adalah harapan kita. Dan yang seterusnya, dalam bahagian yang keempat, ialah untuk mengendalikan masalah doktrin palsu dan dosa. Memang apabila kita memulakan satu cell group yang baru, memang apabila kita memulakan gereja yang baru, masalah itu memang ada. Dan Paulus ada menulis kepada gereja di Korintus, ada banyak masalahnya. Masalah perpecahan, masalah ketidakmatangan, masalah keangkuhan, masalah maksiat, masalah perselisihan faham dan segala-galanya. Masalah perkahwinan, masalah idolatry, masalah penyalahgunaan kuasa roh dan sebagainya. Tetapi kita mempunyai Tuhan bersama dengan kita. Walaupun kita berhadapan dengan masalah, kita harus terus berpegang kepada Tuhan. Apa yang kita ada ialah firman Tuhan menyertai kita. Saya juga banyak menghadapi masalah di dalam menanam gereja. Pengalaman saya secara peribadi, apabila kita menanam satu gereja ataupun menumbuh satu gereja di satu kampung, di sana seorang pemimpin mempunyai fikirannya sendiri, di mana dia membuat satu contextualization. Orang kampung pada ketika itu mempunyai pondok yang kecil, di mana rumah roh itu dibinakan di luar rumah untuk menjaga keselamatan penduduk kampung. Apa yang dilakukan dalam contextualization-nya ialah menggunakan rumah roh ini, dia masukkan ke dalam gereja dan dimasukkan Alkitab di dalam pondok rumah ini, dalam gereja dan ruang ibadah, menyatakan kepada penduduk kampung bahawa ini adalah rumah roh yang akan menjaga, Roh Kudus dia katakan. Tetapi ini akan mengelirukan penduduk-penduduk kampung pada ketika itu. Sebagai pemimpin, kita tidak ada masalah, tidak ada cara lain kecuali untuk berhadapan dengannya dan untuk mengajar dan memperbaiki kesilapan yang telah dia lakukan. Dan daripada sana satu perkara yang tidak baik berlaku, gereja itu berpecah dua. Itu satu pengalaman yang sangat pahit untuk diri saya sendiri. Sama seperti dengan Paulus. Apabila Paulus mengejar di rumah Samaah, ada orang yang menentang dan ada orang yang tidak suka dengan apa yang diajar, dan daripada sana mereka berpecah. Satu terus dengan Samaah, yang satu lagi terus di rumah di ruang kuliah Tiranos yang telah dia lakukan seperti yang kita bacakan sebentar tadi. Jadi hari ini mungkin ada di antara kita yang memulakan sesuatu dan menghadapi masalah, tetapi saya mau mengatakan di sini bahawa masalah itu adalah biasa. Apa yang penting ialah kita mempunyai Tuhan akan menyertai kita, akan memberikan kita hikmat. Lebih daripada itu, firman Tuhanlah adalah manual yang boleh kita gunakan untuk mengatasi segala masalah. Tidak ada manual yang lain yang boleh kita gunakan kecuali Alkitab. Amin. Dan yang terakhir ialah peranan untuk menyatukan tubuh Kristus, yaitu gereja-gereja. Paulus menunjukkan semua ini dalam peranannya, menyatukan jemaat-jemaat Tuhan. Yang pertamanya, dia menyatukan jemaat-jemaat Tuhan, contohnya di Filipi. Dia menyatukan 2 orang wanita di dalam gereja lokal. Pada ketika itu, dia merayu kepada Yudia dan Sinteke supaya bersatu hati di dalam Tuhan. Itu dalam konteks gereja lokal. Dan juga di dalam konteks di kota, ataupun dalam konteks di mana gereja-gereja di kota itu juga disatukan. Saudara-saudaraku, dalam 1 Korintus 1:10, demi nama Tuhan kita Yesus Kristus, aku berseru kepada kamu,
supaya semua setia sekata dan tidak wujud perpecahan. Dia mengatakan di sini bahawa Paulus memberikan saranan kepada gereja-gereja di Korintus supaya bersatu dan meletakkan Kristus di tengah-tengah, tentang the centrality of Christ. Ada orang pada ketika itu, aku mengikut Paulus. Ada gereja mengatakan aku mengikut Apolos. Ada gereja pada ketika itu mengatakan aku mengikut Kefas. Dan ada juga mengatakan aku mengikut Yesus Kristus. Tetapi apa yang Paulus mengatakan, kita akan satukan. Tidak ada dominasi yang berlainan pada ketika itu. Sebab itu Paulus mahu menyatukan gereja-gereja tersebut. Dan peranannya sebagai seorang rasul ialah untuk menyatukan gereja-gereja pada ketika itu. Dan yang terakhir, dia juga menyatukan, membolehkan kolaborasi, membolehkan collaboration di antara gereja-gereja di Yerusalem dan gereja-gereja di Makedonia dan gereja-gereja di Achaia. Sebab itu dalam Roma 15:25-27 mengatakan dia membawa bantuan daripada satu kawasan ke kawasan lain. Dia membawa bantuan daripada Yerusalem ke Makedonia, ke Achaia dan sebagainya. Dia menjadi orang tengah yang menjadikan collaboration, untuk membolehkan collaboration di antara gereja-gereja di kawasan-kawasan tempat. Kita di DUMC mempunyai peluang untuk melakukan kolaborasi melalui platform komuniti digital lah, di mana kita boleh bekerjasama dengan gereja-gereja bahasa Malaysia di Malaysia, di mana kita boleh menyatukan gereja-gereja ini untuk menyumbang dan sama-sama melayani satu sama lain. Amin. Ya. Kesimpulannya, saya kena ambil nafas sedikit, terlalu cepat. Nah, kesimpulannya, fungsi-fungsi yang telah kita belajar sebentar tadi bukanlah senang untuk kita lakukan. Kita memerlukan Tuhan. Ada masanya kita akan menghadapi cabaran. Ada masanya kita akan menghadapi masalah. Sebab itu di dalam 2 Korintus 11 ayat 23 sampai 33. Kita tidak ada masa untuk baca, tapi kamu boleh balik dan membaca firman Tuhan tersebut. Paulus mengatakan dia begitu kerap disebat. Dia sering dipenjarakan. Dia sering dipukul dengan tongkat. Dia direjam. Dia ditimpa kejadian kapal karam. Sehari semalam terkantung-kantung di laut, dia katakan dalam firman Tuhan. Ya. Dia seringkali menghadapi bahaya sungai, penyamun bangsa Yahudi, kota gurun, laut dan sebagainya. Dia seringkali di dalam keletihan, kurang tidur, kelaparan, kehausan dan sebagainya. Dia seringkali mengikat perut dan menanggung kesejukan dan kekurangan pakaian dan segala. Dia menghadapi banyak masalah dan cabaran di dalam hidupnya. Di dalam kita melakukan fungsi kenabian ini, kita akan menghadapi masalah. Beberapa hari yang lalu, seorang pekerja sepenuh masa mendapat satu berita yang buruk tentang anaknya yang kecil. Anak perempuan yang umurnya 11 tahun. Nah, pasangan ini mempunyai 3 orang anak. 1 lelaki dan 2 perempuan. Dan pasangan ini begitu setia melayani Tuhan, menjangkau mereka-mereka yang belum dijangkau. Dan apa yang mendorong saya dan isteri saya ialah dengan iman mereka yang simple, the simplicity of faith mereka kepada Tuhan. Beberapa hari yang lalu, seorang neurosurgeon tahu kan, pakar neurologi ataupun pakar brain, otak, doktor pakar dalam bahagian otak manusia, memberitahu bahawa anaknya yang kecil umur 11 itu mempunyai satu ketumbuhan 2 cm besarnya. Dan ini adalah satu berita yang sangat susah untuk mereka terima. Neurosurgeon tersebut memberitahu kepada ibu bapanya, pembedahan ini mempunyai resiko dan kerumitan yang amat sekali. Sebab pembedahannya adalah di dalam otak. Dan tahukah kita bahawa pembedahan ini adalah pembedahan kali yang keempat yang anak ini harus lalui. 11 tahun. Wow. Banyak risikonya. Doktor memberitahu kepada pasangan ini, seizure ataupun sawan akan berlaku kepada anak ini.
kelemahan bahagian sebelah kanan akan berlaku dalam tubuhnya. Numbness ataupun kebas akan menjadi bahagian dalam kehidupan dirinya kalau tidak berjaya. Dan mungkin juga penyembuhan luka ini akan mengambil masa yang sangat panjang kerana bahagian ketumbuhan ini adalah bahagian tempat yang sama operasi yang ketiga yang lepas. Nah, sepasangan ini adalah seorang yang melayani Tuhan. Apakah perjalanannya senang? Tidak, menghadapi cabaran. Tapi dia mengatakan, walaupun cabaran menghadapi mereka akan terus melayani Tuhan. Mereka mengatakan tidak ada. That's okay. There is a purpose for this. Dan mereka akan terus melayani Tuhan. Dan apa yang mendorong hati saya ialah respon anak kecil ini. Respon anak kecil yang 11 tahun ini mengatakan, Daddy, Mommy, God has a plan through our suffering. Tuhan mempunyai rancangan di dalam penderitaan kita. Ini respon seorang anak kecil. Bagaimana dengan kita hari ini? Apakah kita mau melayani Tuhan? Apakah kita sedia di dalam wabak COVID-19 ini pun? Apakah kita sedia untuk melayani Tuhan dimanapun kita berada? Walau apapun cabaran yang menghadapi kita. Dan selepas dia mendengar berita tersebut, anak kecil ini menyanyi kepada ibu bapanya satu lagu dalam bahasa Inggeris. Kita tahu, Hallelujah, praise the one who sets me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, pujilah kepada Dia yang membebaskan aku. Haleluya, kematian telah hilang cengkamannya kepada aku. Engkau telah memecahkan segala belenggu. Ada keselamatan di dalam namamu, Yesus Kristus, harapan kehidupan aku. Itulah nyanyian anak kecil yang 11 tahun ini kepada ibu bapanya. Wow, apakah respon kita hari ini saudara-saudari? Apakah respon saya secara pribadi di dalam situasi ini? Dan kita akan sama-sama doakan untuk anak ini. Operasinya di dalam Jun ini. Tetapi apa yang mau saya sampaikan pada hari ini ialah bagaimana kita, apakah respon kita, apakah kita mau melayani Tuhan. Kita telah pelajari beberapa ciri-ciri kerasulan. Minggu depan kita akan belajar ciri-ciri kenabian. Minggu yang selepas itu kita akan belajar ciri-ciri seorang penginjil dan sebagainya. Kita boleh praktikannya dalam kehidupan kita. Kita lakukannya. Kita melayani Tuhan sepenuh hati kita. Di dalam hari-hari yang singkat ini. Apa yang kita ada. Kesempatan hidup yang telah Tuhan berikan kepada kita. Inilah hidup kita untuk melayani Tuhan. Amin. Melayani Tuhan sepenuh masa. Maksudnya kita melayani Tuhan dimanapun kita berada. Di tempat pekerjaan kita. Di sekolah kita. Dan di mana-mana pun kita berada. Amin. Mari kita menyanyi lagu ya, satu lagu. Mari kita bangkit berdiri semua, kita naikkan lagu Mengikut Yesus. Semua karena anugerahmu hari ini ada, bukan karena kuatku, namun karena rohmu. Ku bawa hatiku, penyembahanku. Ku semakin berkurang, Yesus makin bertambah. Mengikut
semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku, mengiring Yesus, itulah kekuatan hidupku. Ku yakin anugerahnya mampu jadikanku hamba yang berkenan selalu. Kita naikkan lagi sekali lagi lagu ini. Semua karena anugerahmu hari ini ada, bukan karena kuatku, namun karena Rohmu bawa hatiku, penyembahanku. Ku semakin berkurang, Yesus makin bertambah. Begitu Yesus, itulah kesukaan hatiku. Ku lepas semua hakku Tuhan, inilah kami. Kami serahkan hidup kami ke tangan-Mu Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan yang telah Engkau berikan. Hidup ini adalah kurnia yang telah Engkau berikan kepada kami. Biarlah hidup kami menjadi berkat. Biarlah hidup kami menjadi sesuatu yang telah Engkau rancangkan di dalam rancangan-Mu. Kami serahkan hidup kami Tuhan. Apa yang telah kami pelajari untuk hari ini, membawa Injil ke tempat yang belum dijangkau, menubuhkan sel group ataupun gereja yang berasaskan Yesus Kristus, memuridkan orang lain, mengendalikan masalah, menyatukan tubuh Kristus. Semua ini Tuhan, kami tidak mampu, tetapi hanya melalui Yesus Kristus kami dapat melakukannya. Kami tidak mampu melakukannya secara individu, tetapi kami mampu melakukannya di dalam kesatuan kami, dalam iman kami. Di dalam kesatuan kami melayani Tuhan bersama-sama. Hari ini Tuhan, inilah kami. Hari ini Tuhan, inilah hamba-Mu. Hari ini Tuhan, inilah kami menyerahkan segala yang kami ada ke tangan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan hidup kami kepada kita yang belum lagi menerima Yesus Kristus. Hari ini jugalah hari yang boleh kita terima Tuhan sebagai juru selamat. Kepada kita secara online juga, kita boleh type emoji angkat tangan di ruang komen, supaya leader-leader kami juga dapat berhubung dan dapat mendoakan untuk saudara dan saudari. Pada kita di dalam ruang ibadah ini, mari kita sama-sama serahkan diri kita sekali lagi kepada Tuhan. Tuhan, inilah kami.
utus kami. Gunakan kami sebagai ambassador-Mu Tuhan. Sebagai seorang utusan-Mu. Sebagai seorang yang membawa berkat kepada mereka yang memerlukan. Terima kasih Tuhan. Dan marilah kita pulang dengan berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kepada kita semua yang diberkati Tuhan, mari sama-sama kita katakan, amin, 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 amin. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Pada kita yang beribadah kita secara online, terima kasih. Selamat bertemu sekali lagi untuk minggu hadapan. Tuhan memberkati. Shalom. Ibadah sudah selesai, dan kepada kita yang memerlukan doa, kita boleh doakan ya di depan ini. Kepada kita yang memerlukan doa, leader akan sedia untuk mendoakan untuk kita. Thank you. Selamat hari Minggu, selamat beristirahat.